Basic sight words, part 1. The. Of. And. A. To. In. Is. You. That. It. He. Was. For. On. Are. As. With. His. They. I. At. The. This. Have. From. Or. One. Had. By. Word. But. Not. What. On. Where. We. When. Your. Can. Said. There. Use. An. Each. Which. She. Do. How. There. Thank you for watching.